Satu memorandum persefahaman MOU ditandatangani antara NTUC Learning Hub dengan Dewan Perniagaan dan Perusahaan Melayu Singapura DPPMS yang tadi. Kerjasama itu memperkukuh usaha mempertingkatkan kemahiran dan daya saing pekerja Melayu Islam termasuk dalam sektor pertumbuhan tinggi. Para pekerja boleh menjangkakan lebih 100 kursus dan menikmati subsidi sehingga 90%. Majlis menandatangani MOU ini diadakan sempena Karnival Kemahiran Pekerjaan di Barat Daya di Wisma Gilang Serai. Antara matlamat kerjasama itu adalah untuk mempertingkatkan sokongan dan memperkukuhkan keupayaan lebih ramai pekerja Melayu Islam. Ia adalah sebahagian daripada strategi utama bidang tumpuan keempat M Kuasa 3 untuk memperkasakan masyarakat. Di bawah perjanjian itu, NTUC LHUB akan mereka dan menawarkan kursus-kursus serta program bagi DPPMS. Tumpuan diberikan kepada peningkatan pelbagai kemahiran yang penting dalam sektor-sektor pertumbuhan tinggi. Antara yang dikenal pasti termasuk analitis data, keselamatan siber, pengkomputeran awan atau cloud computing dan pemasaran digital. Sekarang, landscape pekerjaan banyak memerlukan teknologi. Jadi, apa yang kita mesti pikirkan ialah kita mesti mengambil latihan untuk terus mempertingkatkan diri itu. Itu adalah yang penting, terutama sekali dalam bidang-bidang teknologi, bidang-bidang komputer dan seterusnya. Jobs and Skills Carnival at Southeast adalah satu platform di mana kita menggunakan segala wadah yang ada di dalam FA4 yang mengenai pekerjaan dan bagaimana kita mencari pekerjaan untuk komuniti kita. Bukan sahaja daripada warga senja, tetapi juga kepada daripada anak muda, wanita yang ingin balik bekerja dan juga kepada mereka yang membuat platform work. Selain itu, ia akan juga membantu para usahawan Melayu Islam untuk mengembangkan lagi perniagaan mereka. Kami harap kami dapat membantu usahawan-usahawan Melayu yang sama ada yang mempunyai kedai ataupun perniagaan di rumah ataupun di mempunyai perniagaan retail, for example, mereka boleh menggunakan kursus-kursus yang disubsidi oleh kerajaan daripada 70 hingga 90%. Jadi dengan subsidi ini mereka digalakkan untuk meningkatkan kemahiran mereka untuk memakmurkan lagi bisnes mereka. Karnival Kemahiran Pekerjaan di Barat Daya selama 2 hari itu menarik sekitar 2,000 pencari pekerjaan dan keluarga mereka.